الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا ايها الاخوه المؤمنون اوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun sidang jumaat yang dirahmati Allah marilah kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan kita mati dalam keadaan menyerah diri kepadanya Allah Subhanahu wa taala telah meletakkan sistemnya di dalam hidup ini seorang insan yang hidup di dunia ini dia tidak boleh wujud dengan sendirinya melainkan melalui satu proses kewujudan manusia memerlukan bapa memerlukan ibu daripada ibu dan bapa itu diwujudkan peraturan dan syariat tentang pernikahan dan diwujudkan pula tanggungjawab-tanggungjawab yang mesti ditunaikan oleh seorang bapa oleh seorang ibu dan tanggungjawab yang mesti ditunaikan oleh seorang anak. Allah Subhanahu wa taala meletakkan banyak tanggungjawab yang mesti dilakukan oleh seseorang yang mempunyai anak. Antara yang besar yang Tuhan sebut qu anfusakum wa ahlikum nara. Pelihara diri kamu dan kaum keluarga kamu daripada api neraka. Dalam proses untuk memelihara diri kita dan diri orang-orang yang berada di bawah kita iaitu kaum keluarga kita daripada api neraka. Banyak tunjuk ajar-tunjuk ajar yang telah diajar kepada kita oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi membolehkan kita menjadi seorang bapa yang bertanggungjawab. Saja anak kita dilahirkan, Nabi ajar. Nabi SAW menyebut, menyebut Kullu gulamin rahinatun bi'aqiqatih. Tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaku wa yusamma. Semua anak itu berhutang. Semua anak yang dilahirkan itu dipertaruhkan dengan aqiqah di mana disembelih untuknya pada hari yang ketujuh. Hari yang ketujuh disunatkan kita menyembelih bagi anak lelaki dan perempuan. Dua ekor untuk anak lelaki dan seekor anak perempuan ataupun bagi yang berkemampuan ada ataupun yang tidak berkemampuan sekurang-kurangnya seekor kambing disembelihkan seperti mana yang ditunjukkan oleh Nabi. Di samping ia merupakan satu pengistiharaan bagi menunjukkan bagaimana anak ini lahir bermula dengan kebajikan. Kelahirannya membawa rahmat sehingga orang lain dapat makan dan orang lain tahu tentang kehadirannya di dalam dunia ini yang merupakan penambahan kepada anggota masyarakat. Dan disuruh kita membahagi-bagikan makanan itu dengan cara yang baik orang ramai, kaum keluarga, jiran tetangga hadir makan mereka tahu kita telah mempunyai ahli keluarga yang baru dan yang juga merupakan sebahagian daripada anggota masyarakat mereka kemudian Allah Subhanahu Nabi kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan yuhlaq dicukur kepalanya yakni dicukur kepala anak itu dibuang rambutnya yang berada di semasa berada dalam rahim ibu Kemudian dia keluar dengan rambut yang baru bagi menunjukkan bahawasanya dia bersiap sedia untuk hidup sebagai orang yang baru di dalam masyarakat. Wa yusamma kemudian diberikan kepadanya nama. Semua ini adalah tanggungjawab bapa memilih nama yang baik kepada anaknya. Menyembelih, yakni apabila lahir anak, ada tanggungjawab yang mesti diperlakukan. Ada tanggungjawab pendidikan, ada tanggungjawab harta benda. Maka anak yang dilahirkan itu diangkikahkan untuknya, dicukurkan kepalanya, diberikan nama. Disuruh untuk kita memberikan nama-nama yang baik. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, apabila lahir anak mereka, mereka bawa kepada Nabi SAW. Wahannakahu, Nabi kemudian mentahnikkan anak itu bitamara, dengan tamar. Yang Nabi mengambil tamar, dan baginda mengunyah tamar lalu memasukkan dalam mulut anak berkenaan dengan keberkatan air liur baginda kemudian baginda wada'ah lahu bil barakah baginda mendoakan keberkatan untuk anak itu maka anak yang lahir kita bawa kepada orang-orang yang saleh orang-orang yang kita tahu mustajab doanya orang-orang yang dekat dengan Allah bukan semestinya ustaz bukan semestinya orang agama tetapi orang-orang yang saleh orang-orang yang mana doanya mustajab. Kita minta supaya dia mendoakan kebaikan untuk anak kita ini. Maka dengan itu bapa akan berhubung dengan orang-orang yang baik supaya hari-hari kelahirannya masa awal lagi dia bergaul dengan manusia-manusia yang baik. Berhubung dengan manusia-manusia yang baik. Demikian tanggungjawab seorang bapa. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan tanggungjawab ini bukan sesuatu yang baru tetapi warisan yang diambil daripada para anbiya alaihi musallatu wasallam kita patut duka cita dengan anak-anak kita ataupun susah hati bimbang terhadap masa depan anak-anak kita Pada hari ini kita dengar macam-macam masalah keruntuhan moral kerosakan akhlak dan berbagai-bagai gejala yang telah berlaku dalam masyarakat Nabi Ibrahim alaihi salam dia nabi Anaknya juga Nabi Ismail alaihi salam. Demikian juga Ishaq. Nabi Ibrahim alaihi salam ketika dia buat Kaabah. Setelah semasa, setelah, selesai urusan Kaabah. Nabi Ibrahim menyebut Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Wahai Tuhan kami, yakni tu, dia doa ini Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail anaknya Jadikanlah kami berdua ini menyerah diri kepadamu wamin zurriyyatina ummatan muslimatan lak dan zuriat keturunan kami adalah umat yang menyerah diri kepadamu Dia fikir tentang anak dia zuriat dia cucu cicit dia supaya menyerah diri kepada Allah azza wajalla Sebab itu kita disuruh mengikut agama Nabi Ibrahim alaihi salam daripada doa Nabi Allah Ibrahim daripada rahmat kasih sayang Nabi Allah Ibrahim dan doanya Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran kata wa wasa بَنِيهِ banihi wa yaqub ya bani innallaha astafa lakumud فَلَا fala tamutunna illa wa antum muslimun Nabi Allah Ibrahim berpesan demikian Yaqub alaihi salam berpesan wahai anak-anakku sesungguhnya Allah telah memilih untuk kamu agama jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan menyerah diri kepada Allah Ibrahim dan Yaqub apabila nak mati dia pesan kepada anak-anak dia pastikan agama kamu betul kita apabila nak mati Walaupun tidak salah, kita mungkin banyak berfikir tentang harta kita dan pembahagiannya. Sehingga kita lupa berpesan tentang agama anak-anak kita. Allah sambung ayatnya. Allah kata, Am kuntum syuhada. Idh hadara ya'qub al-maut. Idh qala ma ta'budu min ba'di. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Ilahan wahidah apakah kamu saksikan ketika Yaqub menghadapi maut? Ketika dia berkata kepada anak-anak anaknya, kamu akan sembah apa selepas aku tak ada nanti? Qalu na'budu ilahaka. Mereka menyatakan kami akan menyembah Tuhanmu. Tuhan Ibrahim, Tuhan Ismail, Tuhan Ishaq, Tuhan yang satu wa nahnu lahu muslimun dan kami akan menyerah diri kepadanya demikian kerisauan keseluruhan para anbiya apabila mereka hampir menjelang maut mereka berfikir tentang keadaan masa depan agama anak-anak mereka apatah lagi semasa mereka hidup demikianlah kita sepatutnya sebagai para pengikut para nabi alaihi wassalam Bapa bertanggungjawab terhadap pendidikan anak. Sebahagian bapa dia merasakan bahawasanya agama anak dia serah kepada cikgu dan ustaz di sekolah. Anak pergi ke sekolah dan anak telah belajar dia tak pernah balik check macam mana sembahyang anak, bacaan anak-anaknya. Dia datang ke masjid, dia tak bawa anak dia datang ke masjid. Kadang-kadang dengan dia dia tak datang ke masjid. Dia bagi tahu kepada anak dia supaya menuntut ilmu. Tapi dia sendiri ada peluang menuntut ilmu. Tidak menjadi contoh yang baik untuk menuntut ilmu. Masjid di negeri Perlis ini penuh dengan berbagai-bagai program ilmiah. Sehingga sebahagian orang Perlis menyatakan tak tahu nak pergi program mana. Banyak sangat pergi setiap malam. Tokoh-tokoh daripada dalam dan luar negara datang program yang berbagai-bagai kita galakkan anak kita pergi ke sekolah kita juga sepatutnya membina diri kita sebagai bapa tentang pendidikan bagaimana memajukan anak-anak kita dan diri kita sendiri di dalam ilmu pengetahuan bapa menjadi contoh teladan yang baik di kalangan bapa ada yang menghisap rokok di hadapan anak-anaknya pertama ia adalah contoh yang buruk rokok adalah sesuatu yang haram dan contoh yang buruk kedua dia membahayakan anak-anaknya lebih duka cita lagi sebahagian bapa hisap rokok di dalam kereta anaknya ada sebelah isterinya ada sebelah menyedut asap rokok yang berbahaya untuk diri dia dan anak-anaknya kalau anak-anaknya merokok di hadapannya tentu dia akan marah kerana dia kata ini perkara yang tak elok sedangkan dia merokok di hadapan anak-anaknya ataq murunan nasab berriwatan wa tansauna anfusakum adakah kamu suruh orang buat baik dan kamu lupa kepada diri kamu sendiri ini adalah tanggungjawab yang banyak yang patut dilakukan oleh seorang bapa di dalam keluarga Allah jadikan lelaki ini kawam ar-rijalu qawamun 'alan nisa lelaki itu kawam dapat menguruskan urusan wanita bapa yang selalu hadir sembahyang jumaat paling koman, paling lekeh satu orang bapak ni seminggu sekali dia dengarlah orang bercakap pasal agama. Khutbah di negeri Perlis ni berbagai-bagai tajuk disentuh supaya dapat membangunkan masyarakat ini. Isteri kita tak hadir, kita hadir. Agama kata kita ini qawam. Maka bila qawam, kita ketua, pemimpin dalam keluarga. Pemimpin ada kewibawaannya. Kita nak isteri kita hormat kita, anak-anak kita hormat kita. Kita mesti mempunyai watak yang membolehkan mereka hormat kita. Kita mesti mempunyai akhlak yang membolehkan isteri kita hormat kita. Orang-orang dahulu kadangkala -kadang 3-4 tahun suaminya mati, pesanan suaminya masih dia sampaikan kepada anak-anaknya. Disebabkan kewibawaan suami, maka suami kena berwibawa. Dia dahulu kena bangun pagi, mengejutkan keluarganya untuk salat. Allah menyuruh, muru awuladakum bissala, suruh anak-anak kamu salat. Tanggung jawab bapa, suruh anak dia salat. Kadang-kadang kita pukul anak kita dalam perkara yang tak berkaitan, sedangkan dalam salat dan apa kita tidak pernah didik mereka dengan cara yang baik. Suruh anak-anak salat. Kita contoh, kita dahulu bersalat, kita datang berjamaah di masjid kita cari rezeki yang halal kita bercakap dengan isteri kita dengan bahasa yang baik supaya jadi contoh teladan pada anak-anak yang lihat ada suami cakap mengenai isterinya dengan bahasa yang kasar dan tidak elok ada bapa bercakap dengan anaknya dengan perkataan yang buruk kadang-kadang dia mencarut pada anaknya kadang-kadang dia memaki hamun anaknya kita akan lihat perkataan anak-anak ini kebanyakannya meniru perkataan yang digunakan oleh kedua ibu bapanya Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita bercakap dengan baik Nabi yuhibbu atfaul nabi itu suka tafaul yakni suka menganggap yang baik kalau orang berlaku sesuatu insya-Allah baik insya-Allah sembuh insya-Allah ada harapan insya-Allah boleh maka anak-anak pun membesar dengan watak kita. Kadang-kadang bapa dia rasa dia begitu bapak sekali apabila dia tak bercakap langsung dengan anak dia. Kalau dia ada dalam rumah saja anak-anak dia bimbang. Bila dia tak ada saja anak-anak dia lega. Kalau kita terdiri daripada bapak yang seperti itu, kita hendaklah tahu kita bukan bapak yang sepatutnya menjadi bapak. Al-Aqra bin Habis Apabila dia melihat Nabi SAW mencium cucunya Hasan dan Hussein Dia heran pasal dia jenis badui keras Dia kata Innali li minal awlat Ma qabbal ahadan minhum Aku ada sepuluh orang anak Seorang pun aku tak pernah duduk cium-cium Nabi kata kepadanya Man la yarham la yurham Siapa yang tak kesian kat ke orang Tak kasih kat orang Dia tak dikasihi Maka sebahagian ibu bapa yang rasa dia kurang dikasihi Hendaklah juga dia menyemak Bagaimana cara dia melayani anak-anaknya Allah subhanahu wa ta'ala mengajar supaya kita berdoa Hatta para Quran mengajar untuk kita berdoa Para ambiya berdoa Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun Wa ja'alna lil muttaqina imama Rabbana hablana wahai Tuhan kami berikanlah kepada kami min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun daripada isteri-isteri kami daripada zuriat keturunan kami qurrata a'yun penyejuk mata orang Arab apabila dia kata satu orang duka cita askhanallahu ainaik Allah Taala memanaskan matamu maksudnya kau dapat duka cita tapi qurrata a'yun sejuk matamu sejuk mata minta supaya Allah jadikan sejuk mata kita anak kita mungkin tak sepandai anak orang lain dalam pelajaran ini. mungkin ia tak secergas anak orang lain tetapi qurrata ayun lebih luas tetapi ia penyejuk kepada mata kita kita lihatnya kita bersyukur kepada Allah kita lihatnya ketaatannya kebaikannya budi bahasanya lebih baik daripada orang lain. Kerana nak menjadi orang kaya, bukan semua orang boleh jadi. Nak menjadi orang pandai, bukan semua orang boleh menjadi. Tetapi nak menjadi orang saleh, orang yang baik, semua orang ada peluang yang sama. Maka apabila kita jadi saleh baik, maka kita baik kepada ibu bapa kita. Kita baik kepada negara kita. Kita baik kepada masyarakat kita. Kita baik taat kepada Allah menyebabkan kita taat dalam urusan-urusan yang lain anak kita. Mungkin anak kita hebat, pelajarannya tinggi, kekayaannya besar. Tapi jika ia bukan penyejuk mata, maka kita akan menderita dengan perkataannya, dengan kebongkakannya, dengan kesombongannya. Tapi kalau anak kita orang biasa saja, tapi saleh, kita sejuk hati setiap kali melihatnya. Terasa kasih kita kepadanya, terasa kasihnya kepada kita. Dan Quran mengajar doa supaya kita berdoa kepada ibu bapa kita wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira katakanlah wahai tuhanku kesah, ke, kasihanilah mereka berdua seperti mana mereka membesarkanku semasa aku kecil Allah mengajar kita supaya berdoa kepada ibu bapa tapi Allah dalam masa yang sama mengajar ibu bapa bagaimana cara mendidik anak Artinya kita doa, Ya Allah, kasihanilah kepada kedua ibu bapaku seperti mana mereka begitu baik mendidikku semasa ku kecil jika sekiranya kita didik anak kita cara yang tak baik semasa kecil dia mengangkat tangan dengan membaca doa Quran ini bererti doa itu tidak sampai kepada kita kerana kita tak baik ada bapa kadang-kadang pukul anak tanpa sebab maki anak tanpa sebab kadang-kadang sudahlah dia sudahlah dia tidak mendidik dengan betul dia juga tidak menunjukkan akhlak yang baik dan ini kita mesti baiki diri kita beristighfar memohon ampun kepada Tuhan di atas kesalahan kita dan balik membetulkan keadaan keluarga kita bukanlah seorang bapa yang baik menggunakan bahasa yang kasar dengan anak-anaknya tetapi seorang bapa yang baik menggunakan bahasa yang mana anak-anaknya akan kenang sebagai orang yang dikasihi yang memberikan contoh teladan yang baik di dalam pembentukan dirinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita. Dan kita semua akan tahu, kita semua hendaklah tahu bahawa kita akan berdiri di hadapan Allah pada hari kiamat kelak ditanya tentang anak-anak kita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Semua kamu bertanggungjawab dan semua kamu akan ditanya tentang tanggungjawabnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Alhamdulillah Alhamdulillah Alladhi arsala rasulahu Bilhuda wa dinil haq Liudhirahu ala al dini kullihi Walau karihal kafirun Ashhadu an la ilaha ilallah Wa ashadu anna muhammadan Abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Sedang Jumaat yang dirahmati Allah orang datang masjid bukan saja dia mesti pakaiannya bersih dan dia juga mesti menjaga kebersihan masjid pada zaman Nabi masjid tak ada kapet lantainya pasir dindingnya pelepah tamar dindingnya batang tamar bumbungnya pelepah tamar tidak ada desain yang hebat macam sekarang Kubah dan kubah-kubah yang kita lihat ini pun bukan datang pada zaman Nabi, ia datang pada zaman kemudian, Abdul Malik bin Marwan kemudian berkembang. Masjid yang dibina oleh Nabi hanyalah empat segi, yang hanya ada lantai pasir, tiang, tam, pelep, tiang batang tamar, bumbung pelepah tamar yang dibuat oleh para sahabah beramai-ramai bersama dengan Nabi saw. Ada menara untuk bila naik azan membolehkan suara sampai lebih jauh. Kadang-kadang orang datanglah masjid. Mereka dahulu bukan orang Arab Badawi dan orang Arab bukan ada satu sistem dalam hidup mereka. Hidup di padang pasir, dengan unta, keldai, kuda. Kadang-kadang mereka datang, mereka ludah dalam masjid. Nabi saw menyebut. Al-buzaqu fil masjidi khati'ah. Ludah dalam masjid ni satu kesalahan, satu dosa. Nabi larang. Kenapa? Kerana masjid mesti jaga kebersihan. Itu masjid pada zaman tersebut. Masjid pada zaman kita Allah beri kurnia hebat. Pada zaman Osman bin Affan umat Islam mula kaya. Osman mula buat tiang masjid daripada perak. Berukirkan perak wang umat Islam bertambah banyak harta bertambah banyak masjid lebih cantik bila masjid lebih cantik semua orang masjid patut cantik kena rumah orang pun dah cantik bila masuk ke masjid kalau masuk rumah orang bersih masuk ke masjid lebih patut bersih maka bila datang pada masjid kita tak boleh cemar masjid dengan meletakkan apa-apa ataupun bawa apa-apa yang menyebabkan kotor masjid kita tak boleh fikir kita saja Pas mayang kita balik, nanti tok siak lah selesai masalah. Bahkan orang yang nak datang ke masjid, Nabi larang orang yang datang yang boleh menyebabkan orang lain terganggu ke masjid. Satu orang datang, dia makan bawang putih, dia datang ke masjid, bau dia. Nabi kata man akala min hadhihi syajaratil khabitha. Fala yaqrabanna masjidana hatta yadhhaba rihu. Hatta yadhhaba rihuha. Siapa yang makan daripada pokok yang busuk ni, jangan mari ke masjid kami sehingga hilang bau dia. Jadi orang yang makan bawang putih, dia tak mari masjid kerana ganggu jemaah masjid. Sama yang makan durian, tak boleh mari masjid. Sama yang isak rokok, sudahlah salah isak rokok, kemudian dia datang, kemudian dia semayang tepi. Bila dia baca fatihah, orang sebelah bawa rokok dah. Kita datang ke masjid wangi-wangian, pakai wangi-wangian. Sebab itu dalam Islam ada sunat man mandi Jumaat. Hari Jumaat mandi itu sunat. Sebahagian para ulama mewajibkan mandi Jumaat. Barangkali itu utama negeri-negeri seperti negeri Arab yang seminggu sekali tak mandi. Patut mereka at least sekurang-kurangnya seminggu sekali kena mandi orang Islam. Mandi Jumaat. Masjid Nabi sempit. Orang datang daripada kerja, daripada pasar, daripada ladang. Bila dengar azan Jumaat, mereka datang. Sebelum daripada azan Jumaat, mereka dah penuh masjid. Bau peluh mereka naik. Maka Nabi SAW menyuruh mereka jangan datang ke masjid, melainkan mandi terlebih dahulu. Kita juga demikian. Datang masjid, gosok gigi terlebih dahulu. Siwak terlebih dahulu. Pakaikan pakaian yang elok, wangi-wangian. Kerana kita seorang se insan yang bermasyarakat. Bukan soal kita menyembah Allah sahaja. Allah, kita menyembah Allah. Hubungan kita dengan Allah. Tapi agama menyuruh kita menjaga hubungan dengan Allah. Dan hubungan dengan manusia. Hendaklah ketika kita takbir, Allahu Akbar membesarkan Allah. Orang sebelah kiri dan kanan kita juga selesa Dengan pakaian dan penampilan kita Inilah agama Yang sepatutnya Dengan mengikut format dan disiplin Yang diletakkan oleh agama ini Orang Islam akan menjadi orang yang paling bersih dalam dunia ini Masjid orang Islam Masjid yang paling hebat dalam dunia ini Tapi kalau ada masjid Yang mana kotor Bilik airnya kotor persekitarannya. Orang Islam yang datang keluar daripada masjid buat perangai yang tidak bersih. Maka ertinya apa yang Allah didik di dalam masjid ini tidak dapat kita bawa ia keluar bersama-sama dengan kita. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat dan salam kepada Nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat Wal mu'minina wal mu'minat Al-ahya minhum wal amwat Innaka sami'un qaribun mujibun da'wat wa qadhiyal hajat ya allah ampunilah seluruh kaum muslimin sama ada yang hidup ataupun yang telah mati ya allah berikanlah petunjuk hidayah serta rahmatmu kepada kami sekalian hamba-hambamu dan kepada pemimpin kami terutama raja pemerintah negeri perlis Tunku said sirajuddin ibnu almarhum Tunku said putra jamalul lail dan raja muda perlis Tunku said faizuddin putra ibnu Tunku said sirajuddin jamalul lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sehat, sejahtera. Dan semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua. terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diredai olehmu. Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hambamu. Engkau indahkanlah akhlak kami, engkau perbaiki pergaulan antara kami. Engkau jadikanlah kami umat Islam yang berbinda kelas pertama dalam tindakan. Engkau hindarilah kami daripada sifat-sifat yang buruk dan keji. Ya Allah, angkatlah mertabat sesiapa hamba-Mu yang berpegang dengan Quran dan sunnah Nabi-Mu. Berilah kekuatan kepada kami untuk menghindari amalan syirik, bid'ah, ah khurafat, maksiat. Mudah-mudahan agama Islam yang engkau redai ini dapat dijulang ke tahap yang tinggi. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل الخير واجعل الموت راحه لنا من كل الشر بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بالايات وذكر الحكيم